Marhaban ya nur al-aini, marhaban jat al-husaini, marhaban ya rasulallah, marhaban ya habiballah, marhaban ya nur al-aini, marhaban jat al-husaini, marhaban ya Rasulullah, marhaban ya Habiballah. You are the chosen one, the best of all mankind. To meet Ya Rasulullah, marhaban ya nur al-aini, marhaban jat al-husaini, marhaban ya Rasulullah, marhaban ya Habib. Alhamdulillah, anda bersama dengan saya Fizi Ali di dalam Sembang Jam. Macam Hafiz Hamidun punya persembahan tadi. Tak terbaik kan? Sejuk je rasa hati saya ni. Sebab lagi sejuk, mendung saya rasa. Sebab sebelah ni lah Hafiz Hamidun lagi. Oh, apa dia? Dia bagi impact. Okey, Fiz. Macam mana persembahan tadi, Fiz? Terbaik yang saya bagi untuk Suria Jam. Dengan panas sikit tapi tak pula kan. Alah, pula kan. Aku sebenarnya penat ni. Okey, Fiz. Planning Hafiz di bulan puasa ni apa dia? Macam biasalah. Kalau bulan puasa ni, biasa sebelum ni kalau bulan-bulan lain kita dah busy kan. Banyak sangat. Saya baru balik actually daripada Yaman.
Ha, balik Yaman. Dari Yaman, kita hantar bantuan kali kedua. Okey. Untuk pelarian perang lah dekat sana. Oh. Bantuan makanan. So dalam 1-2 hari lagi saya akan ke Palestin pula. Wow. Semua antara aktiviti saya bulan Ramadhan tahun ni lah. Kalau nak tengok nanti update tu semua dekat Instagram Hafiz lah. Okay, kita kena follow lah Hafiz Hamidun. Tapi tu apa yang lalang ni kan di bulan puasa ni. Saya ni kadang-kadang ada juga pergi berhibur sikit bulan puasa. Karaoke kan? Boleh tak karaoke ni bulan puasa? Mana orang tak panggil karaoke? Kat rocks. Dia kenakan kita pula kat sini. So, cerita dia, bulan puasa ni, yalah kalau kita nak berhibur, tak adalah jadi masalah. Tapi kalau dah kian sangat kan, bulan tak hentak kaki, aku nak karaoke lah karaoke kan. Kalau kau nak pergi juga bulan puasa, pergi karaoke siap kan, pada-padalah, pilihlah lagu-lagu yang sesuai. Haa, ketuhanan. Lagu-lagu ballad. Janganlah lagu. Yelah, rock-rock kan. Lepas tu tiba dah harga. Yes. Betul tak? Dah lah order makan, kata nak tunggu sepuluh puasa. Dah, kau bedal kan. Ataupun pilihlah hiburan-hiburan yang yang menyebabkan kita dapat kebaikan. Tapi sebelum kita nak habis dengan rancangan Suria Jam ni. Yes, bro. Belanjalah tu lagu baru Hafiz tu. Oh, okay. Lagu ni dah ada dekat YouTube ah. Okey. So lagu dia berbunyi begini. Maula ya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim Muhammadun sayyidul kaunaini wastaqalain wal fariqaini min arabi wa min ajami. Alright. Sayup rasanya kan. Okey, jangan lupa minggu depan kita akan bersama dengan Hafiz Hamidun lagi sempena di bulan puasa ini. Mungkin lagu ni akan bawa minggu depan. Oh, okey. Nak tahu? Tengok di Suria Jam.